Dia tak nak maaf Tapi si pesanan tu kata Aku nak minta tangguh yang ambil nombor ini Sebabnya aku ada amanah anak yatim yang aku mesti tunaikan di Manakala aku kena bunuh sekarang Aku kisah Maknanya harta anak yatim tu tak selesai Nanti dia akan terabai So saya nak tanya Siapa nak bagi nak jadi dolin Siapa nak jadi dia punya kerentok Manakala kalau orang ni lari tak Lari tak pulang Dia kena bayar dia bagi pihak keluarga si Siapa nak kerentok Paling kiri tak ada orang nak berhenti Paling kanan tak ada orang nak berhenti Akhirnya bangun seorang Begitu Abu Zar Bangun kata tak boleh ya, Jangan ya, aku jadi kereta Okey lah. Dia balik ke Syam Balik ke Syam Dengan tempoh yang tertentu Sampai masa Esok nak dilaksanakan tempoh terakhir Hari ni tak muncul lagi Ayah orang dah kata Dah memang tak bagi dah ni Siapa yang boleh volunteer tiap Nak minta hudud Masa kalau dia lari pun tak ada orang boleh cari dia Tiba-tiba pada hari terakhir deadline Tiba-tiba dia datang dalam keadaan tercungap-cungap Macam orang lewat masuk ofis Ada orang heran kenapa dia ni tak lari Kenapa dia orang heran sebab dia tak lari Kalau dia lari orang tak heran Akhirnya saya nak tanya dia Sebab apa kamu tak lari Sebab apa kamu mari balik ni dia kata, ya Amin Rahman Aku memang banyak kali nak lari Tapi setiap kali aku nak lari Dia mari perasaan kalau aku aku lari tak lepas Mungkin kena tangkap balik Kalau tak kena tangkap pun aku fikir akhirat aku tak lepas Dia mari fikir itu. Hati dia mari terdetik itu menyebabkan Dia balik semula Fikir Mari nak lari pula Lari perasaan yang sama tak jadi nak lari Akhirnya last minute Dia fikir-fikir aku tak boleh lepas juga Akhirnya dia balik semula ke daripada Syam Syam dia dah, se dah, sempadan dengan Dengan Rom pada masa itu Pada kalau dia lari ke seberang Memang tak ada orang boleh cari dia Tapi dah Dia balik semula ke Marina Marina lebih jauh daripada Rom Dia balik semula ke Marina Dia kata inilah sahaja cara Yang aku rasa boleh lepas Kemudian Saya nak umat tanya Abu Zah dan kamu kamu nak Abuza sebab apa kamu dekat nak kata sangat pergi jamin dia ni. Bukan adik beradik kamu, bukan anak beranak kamu, bukan sahabat kamu tak kenal waktu tidur pun. Abu Zah kata, ya Nur kalau aku tak jamin dia, kalau katakan harta anak jatim tu terbengkalai, eh, siapa nak jawab depan Tuhan nanti? Siapa nak jawab? Habis dialog tadi, akhirnya keluarga si mati kata, ya Amirul kami bagi pihak keluarga si mati memaafkan orang. Selesai tak selesai? Selesai tak? Nanti saya akan tunjukkan slide hari ini Ah, ha? Macam mana kes adik Amirun uh, Amir Rashid Yang dianggap mahkamah selesai Tapi keluarga tak berhati Ini yang dianggap kes selesai dalam Islam Penjenayah insaf Tapi undang-undang hari ini Penjenayah tak insaf Nanti saya akan tunjukkan slide Bagaimana uh, penjara si Orang tu buat jenayah kena tangkap Masuk penjara Keluar penjara bukan setakat tak insaf Jadi lebih hebat daripada sebelum masuk Sebab apa? Sebabnya kata orang tu pencuri kan Dia tangkap masuk penjara si Masuk dalam tu Yang ingat dia buat apa dalam tu Dalam tu petang-petang boleh main bola Kadang-kadang main bola petang-petang Ha? Kemudian dalam penjara, Hanya boleh mandi macam Han Luas, Han Luas Samar lah. Dia orang mandi, tak ada dinding. Semua, minta maaf saya sebut kan, eh. direct saya sebut, semua mandi terlajar. Ini sebahagian daripada penjara kita. Okey. Masuk dalam tulis ta'ruf. Han masuk penjara sebab apa? Aku masuk curi lembu. Ha? curi lembu. Aku zaman curi lembu, dia tak pernah Aku bapak pun, aku nak tangkap. kena aku kena 20 tahun, aku kena 5 tahun ni ya. Okay. Yang lima tahun ni, pencuri lembu tadi Contoh lah ni Pencuri lembu tak kena lima tahun, setahun sampai pun Dia kata, eh hebat lah ni Sampai rompok bank kaya raya pakai Porsche baru kena tangkap Ajar aku sikit ha, Dia pun ajar cara Hang dulu curi lembu pakai pakai tarik Aku ha, dulu curi lembu pakai rodok dia punya buruk Buang sekatan-sekatan, letak dalam kereta, lari Betul tak? Kita tak faham ni, bahasa ni, buang sekatan-sekatan tak faham apa-apa. Macam mana semua ni? Buah sekat-sekatnya je maknanya Perbuah lembu tu, potong kaki, masuk dalam kereta Kalau tak ada kau gitu susah ha, Terengganu curi lembu macam tu sekarang Kau pakai air tak? Okey, tak ada hati nak curi lembu kot, curi motor lah ha, Ada ke dia curi lembu, dia potong lembu tu Dia tikam lembu tu, sampai mati Dia tikam, kemudian dia potong perut, tahu dalam kereta Dia curi kereta, main via Tahu dalam kereta, potong pur, empat kaki, potong masuk Tak minyak. Setakat muak kereta lah. Kalau tak muak pur, dia tinggalkan perut dia ambil setakat spare yang dia nak. Ya. dia pun jual kat pasar, kita pun beli. RM10, RM10, rm Okey. Jadi akhirnya bila dia keluar penjara, apa status dia? Banduan. Kalau entah jadi tokek kedai mari seorang minta kerja, tengok tengok dia punya CV dia, dia punya apa? Dia punya resume dia, bawah tu tulis Dua tahun kena penjara bekas baluan agak-agak nak, nak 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 terima tak lah dia agak-agak nak terima tak lah dia tak nak terima siapa-siapa tak nak terima dia kerja dah, tapi dia tak nak terima dia tengok dia dia, dia tak nak makan eh? Lah. dia nak makan bila semua kerja tak dapat pada senang balik kerja asal balik mencuri betul tak balik kerja asal mencuri jadi lebih hebat daripada sebelum masuk sebab masa masuk dalam penjara tu dah berkenalan dengan Ahmeng yang lagi hebat daripada dia betul tak dan itulah yang disebutkan oleh seorang wakil MP daripada Sipanenggang Tutup saja penjara itu sebab menjadi pusat latihan kepada penjenayah Betul ke salah? Ini realiti Saya sebut benar yang realiti Dah dibincangkan dan dah berlaku Sedang berlaku Tapi dalam Islam Cuba tengok kisah yang saya sebut tadi Penjenahnya Dia insan. Dia tak lari Kalau kita tak percaya Allah Ta'ala buktikan kepada kita hari ini Kalau kita ada mata hati Apa dia? Kis Kartika macam mana dia yang minta supaya dia disebab ada tak kesalahan lain yang minta dia jatuhkan hukuman ada tak hatta kalau kena sama rekor pun dia tengok, tengok tak sama sampai sama nampak dah yang kamera AS punya ada saya baru je kena bawa ni sekatu, lari 115 ya tahu dah kawasan AS rupanya tak sedar rupanya kawasan tu 90 je kantor betul lah undang-undang jangan highway sama juga highway 110 Saya motor saya ni Kalau 110 tu Seluruh sangat saya kasih lari Lari lebih sikit 115 Sebab tahu dah kawasan ES 115 kum Kamera tembak Kata kilat apa pula ni Tengok <tell> rupanya kamera, kamera kau orang Kalau kena speed track macam tu Sebulan tak sama-sama Pergi ke pejabat JPJ Tuan saya nak mengaku salah Sebab saya lari, lari laju Ada tak? Tak ada Hatta hak paling ringan pun Orang tak Tak nak patuh undang-undang cuba sama-sama bayar macam mana kes katika itu baru 6 sebatan itu not secara compliance as told by the prophet of Nabi SAW 6 sebatan dah sanggup terima dia beri raya nak naik tapi kerajaan tak nak bagi ini sebenarnya se se Tuhan tunjuk kepada kita macam mana undang orang Islam ni dia menjadikan penjenayah itu insaf Dan insaf dia bukan setakat insaf taubat Tapi nak terima hukuman Sebab dia rasa tak lepas Kalau tak terima hukuman Ini bukan the first time Dan ini common berlaku dalam sistem perundangan Islam Di zaman khilafah Islam Tapi hal ini semua orang nak tahu Betul tak? Itu kejadian perundangan Islam Terbukti Kita cek dalam sejarah Tapi problemnya sebab kita tak ramai tak boleh access Malamak sejarah sebab All of the information dalam bahasa Arab. Kita tidak akan terangkan problem. Itu itu yang pertama. Yang kedua, untuk warung kita, undang-undang Islam ni bukan nak kerja hukum orang dia. Ya? Ini undang-undang konvensional. Kerja nak hukum orang ni undang-undang konvensional minta masa sebut. Undang-undang Islam ni antara kelebihannya bukan setakat menghukum penjenayah, menginsafkan penjenayah, tetapi antaranya ialah membela mangsa jenayah Entah pernah dengar tak satu gerakan, movement yang dikenali sebagai victimology movement Biasa dengar tak? Tak biasa dengar Entah boleh search google internet Victimology movement ha, tengok dalam tu, tapi jangan tengok sekarang buang, Takut buang masa, dengar saya cakap nah, Lepas ni, google internet Saya <coughs> pernah terlibat dengan satu kertas kerja yang dibentangkan di Tokyo tapi saya tak pergi bentang ni ya, sebab my friend yang pergi bentang sebab saya hanya bagi input from syariah perspektif yang mana victimology movement ni mereka bergerak untuk membela masa jenayah sebab apa mereka bergerak begitu sebab dalam dalam pengalaman undang-undang kawisional masa jenayah akan lagi timbul bila mana dilaksanakan undang-undang kalau tak laksanakan mangsa mungkin satu tapi bila dilaksanakan mangsa akan jadi dua percaya tak? dan mangsa-mangsa ini tidak dibela melalui undang undang nak bela boleh melalui live punya instrumen itu semua manual tapi Islam otomatik contoh saya ambil eh? macam kes barang pek kadang contoh di lagu orang mati ya. Kan? The first victim is Family ataupun keluarga kepada si mati Isteri dia, anak dia Betul tak? Kan? mula sekarang ni tak ada pembelaan Jadi bila hak kena langgar, tukar langgar tu Hakim tak puas hati Sebab banyak sangat kes Hakim nak beri pengajaran Hakim berkata aku jatuhkan hukuman Hak kena penjara 4 tahun Contoh kes pemandu bas Yang mati 10 orang itu kena penjaga empat tahun so maknanya siapa akan jadi the second victim is dia family isteri dia anak dia bayangkan isteri tak pernah kerja jadi tiba-tiba suami yang kerja pemandu tu Accident bas bawa laju akhirnya suami dia kena penjaga empat tahun apa jadi dengan isteri dia so the second victim boleh nampak benda ni sudah dibahaskan di barat Orang yang dah laksanakan undang-undang ini lebih satu tahun Sudah ambil pengajaran Bahawa semakin dilaksanakan Semakin ramai mangsa Tetapi kita masih nak follow Why kita tidak cuba divert Shift, swift kita punya undang-undang kepada Islamic law Why? Sebab apa kita tak nak buka minda kita Untuk melihat, memandang, memahamkan masyarakat Supaya it is the uh, solution Ataupun kita kata alternatif kepada Islamic law Why? Sebab so, kalau kita bahas di undang-undang Islam Those victim tak akan timbul Dalam kisah Kita tengok mana-mana undang-undang pun Tak akan timbul victim Bila mereka laksanakan undang-undang Islam Contoh saya Okey <coughs> Saya pun tak izinkan Saya pergi slide terus Siapa yang beri slide? Sebab so, kita tengok ni Yang ini. kita tengok uh, mengikut kertas pertuduhan Ahmad Afzal yang didakwa melakukan aksi Alas Superman eh. Kemudian apa dia punya alasan rayuan Dia kata saya menyesal aku salah itu dan ketika ini Terpaksa menanggung ibu bapa yang sudah tua dan adik bongsu yang masih bersekolah Itu bayang mana kalau dia kena penjara eh? okay. So macam mana dengan ibu bapa dia? Macam mana dengan, dengan adik bongsu dia? Macam mana? Victim Okay Cuba tengok second next slide